yang approximate kuantitas tu berapa. So that bila dia dah esok dia datang cycle, so dia akan guna yang kita punya lah. Cuma last time so mention about just and kan. So macam hari tu first sampling hari tu yang mana yang sungai kecil tu yang menggunakan penggunaan komputer masing-masing. Jadi kita seorang nak guna komputer atau apa tu bagi maaf kita mungkin sebentar nanti tapi saya rasa dah cepat lama saya untuk bercakap supaya saya jawab dengan orang lain. Dah agak selesa. Ialah group 2 ada 4 member represented. Okey, ada Dr. Najib, Dr. Elita dan Kak Elita. Jadi grup kami dah berkhusus untuk membawa 5 barang yang kami fikir sangat penting. Yang pertama ialah knife, iaitu dalam keadaan yang macam ni kami fikir hotel. Ini baru kat Jen Hotel. Ada gazebo. Oh, nampak view. View. Nice. UTM? Oh, UTM. Kita dah ready dah. Oh, okay. Thank you. UTM. Okay. Oh, banyak salad ni. Salad banyak. Banyak kes. Buat tuning ke buat Cantik ni. Dia kata apa? Nanti hari ni. Apa khabar? Sama kita online ni. Itu dah Singapura tu. Adakah kita begitu dekat ni? Ya, dekat. Memang lagi sangat dekat kalau tu kat bandar.
surprise sekali. Sebab sekali sibuk daripada minggu lepas, 2 minggu lepas decide ada program dekat KSL. Jadi benda ni memang sangat sikit masa untuk diperuntukkan untuk buat. Alhamdulillah kita berjaya untuk surprisekan brother. Surprise lah. Ni orang kat di pasar ni. Kau nak belajar. Singki pun tak mana. Singki tu kita tahu. Kita minta proses ni dulu Kamu untuk masuk di menyampaikan pasar, kamu cakap kamu mau ingatan kita singkir kat mana, nanti kami buat. Jadi proses satu, proses satu. Kontraktor ke apa? Okey. Untuk pengetahuan semua, hadiah ini telah di-approve oleh anak Prozor Nuha Alia. Sebab masa membeli kami buat video call dengan Nuha Alia.
saya ucapkan selamat kepada kepada Profesor kan, setelah lama berkhidmat di IPM dan pada hari ini insya-Allah saya cuba menghiburkan tuan-tuan semua. Walaupun semalam kita berduka cita di atas kekalahan JDT ya. Tak sebab cuti ya. Okay, so ini kita akan teruskan the next magic. Alright, so saya dengan segala hormat ini menjemputlah Profesor untuk sama-sama kita pentas. Boleh dong? Boleh. Okay, kita okay, saya Prof. Okay Prof, kali ini kita buat something yang different sikit lah. Sebab sebelum ni kalau kita magic dia lebih kepada kita hilangkan orang kan, kita keluarkan burung, keluarkan anak. So kali ini kita pergi kepada big difference sikit lah, right? Kali ini kita buat magic lebih kepada prediction, ramalan. Saya percaya Prof banyak terlibat dalam ramalan dengan proyek banjir macam-macam lah. So kami as a magician pun kita ada kita punya tema prediction, which is ramalan. Okay. Tapi sebelum tu kita pergi kepada the tutorial. So dalam this envelope, okay, saya letak saya punya prediction ramalan dalam, which is tak siapa tahu dekat sini. Alright. So kita ada ramai, kita ada banyak meja ni. Ada dekat 10 meja. Prof boleh pilih anyone dalam meja ni untuk simpan this secret. So siapa saya Prof pilih? Siapa? Dr. Bani kan? Eliza. Saya terpas kepada Dr. Eliza. Okay, Dr. Eliza, jangan bagi sesuatu tengok kan? Jangan bagi sesuatu tengok, letak saya. Alright. Dr. Reza dia sebut kamu ni tapi dia salah dengar. Sama dua-dua. So kita dah settle fasa pertama. Fasa kedua, saya ada 3 buku kat sini. Saya cerita tunjuk lah. Pertama, ini buku Prof lah, Bah Kuning 14. Kemudian kita ada kajian banjir 14 dan juga kajian apa ni, sembrong link lah. So saya tak nak Prof fikir terlalu lama. Just randomly pick 2 buku kat sini. Anything books. These two, right? These two. Okay, we remove these two. So kita akan gunakan buku sembrong, right? Settle this part. Okay, right. Seterusnya kita pergi ke fasa yang ketiga, right? Kita ada ramai kat sini ya. Easy. Saya nak Prof pilih seorang lagi daripada ramai ni. Zulfaqar. Okay.
diluaskanlah di seluruh Malaysia. Sebenarnya memang kita buka kepada pelajar di seluruh Malaysia sebenarnya. Jadi kerana agak suntuk masanya, mungkin penyertaan tidaklah sebanyak mana yang kita harapkan. Tapi insyaAllah kita akan buka lagi tahun hadapan. Jadi seperti mana yang dinyatakan